Assalamualaikum. Apa khabar semua? Cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat. Hari ini kita akan bersama dengan Cikgu Siti untuk mata pelajaran matematik kelas Saidina Abu Bakar. Baik, murid-murid. Hari ini cikgu akan ajar awak bagaimana untuk menyusun nombor dalam kiraan menaik antara sifar sehingga 10. Murid-murid, lihat di sini, murid ini sedang menyusun magnet ikut nombor. Kiraan menaik ialah merupakan nombor yang disusun daripada nombor yang paling kecil sehingga nombor yang paling besar. Kita akan susun nombor antara sifar sehingga 10 dalam kiraan menaik. Lihat pada gambar rajah, kita mula dengan sifar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lihat pada magnet juga. Awak nampak tak magnet tersebut semakin lama semakin banyak dan semakin tinggi. Ini menunjukkan nombor yang dikira secara menaik adalah nombor yang disusun daripada nombor yang paling kecil. Kita pergi ke nombor yang paling besar, iaitu nombor yang paling kecil di sini ialah sifar, manakala nombor yang paling besar ialah 10. Lihat pada gambar rajah, terdapat dua orang murid yang sedang menyusun nombor. Murid tersebut berkata, saya susun nombor secara menaik, iaitu sifar 1, 2, 3, 4, 5. Lihat di bawah, cikgu telah meletakkan nombor tersebut iaitu sifar 1, 2, 3, 4 dan 5. Manakala murid perempuan ini pula ingin menyusun nombor secara menaik bermula dengan 6. Jadi murid-murid, selepas 6 ialah nombor apa ya? Mari kita lihat sama-sama. Selepas 6 ialah 7, 8, 9. Dan yang terakhir ialah nombor 10. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita cuba membuat sedikit latihan menyusun nombor secara menaik. Sebelum itu, mari ikut cikgu mengira dalam kiraan menaik bersama-sama sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, di sini terdapat nombor 3, 2, 4. Tetapi bagaimana untuk kita menyusun nombor secara menaik? Ingat tak cikgu kata tadi, kiraan menaik perlu disusun daripada nombor yang paling kecil kepada nombor yang paling besar. Lihat di sini, di antara nombor ini, apakah nombor yang paling kecil? Ya, nombor yang paling kecil di sini ialah nombor 2. Ini, 2. Jadi, kita lihat pada turutan nombor di atas. Kita bermula dengan nombor 2. Jadi, nombor yang paling kecil ialah 2. Selepas 2 ialah nombor 3. Jadi, kita tuliskan nombor 3. Dan akhir sekali ialah nombor 4. Jadi, nombor seterusnya ialah nombor 4. Ya, sekarang
Nombor ini telah disusun secara tertib menaik dengan betul, iaitu 2, 3 dan 4. Mari kita tengok latihan seterusnya. Ya, semakin banyak nombornya di sini. Okey, murid-murid, kita nak kena pasti terlebih dahulu yang mana satukah nombor yang paling kecil. Kita lihat di sini, nombor yang paling kecil ialah nombor 4. Ya, 4. Jadi, kita bulatkan nombor 4 dan kita tulis 4. Selepas 4 ialah 5. Okey, kita bulatkan 5 supaya kita tak keliru. 4, selepas 4, 5. 6. Okey, 6. 7. Kita ada 7 juga di sini. Selepas 7 ialah nombor 8. Nombor 8 dan akhir sekali nombor apa murid-murid? Akhir sekali ialah nombor 9. Jadi kita bulatkan nombor 9 ini dan tuliskan di ruangan yang disediakan. Dan sudah siap nampaknya latihan ini. Murid-murid, selepas ini, cikgu minta untuk awak menjawab soalan latihan muka surat 17 di dalam buku aktiviti matematik tahun 1. Sekian, kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Bye. Assalamualaikum.